Tapi saya cuba. Okey, so kita tengok topik tiga ni mudah saja. Topik dua kita dah belajar uh, pengamiran. Topik tiga kita akan belajar kegunaan dia. Okey, kegunaan dia ada dua saja subtopik topik kat sini. Yang pertama ialah uh, kita nak cari area. Okey, area dia ada dua ni. Under a curve satu je curve uh, dan satu lagi between two curves. Ada dua. Okey, yang kedua application of integration in economic and business. Jadi Mama Z pergi kepada 3.2 dulu supaya awak rasa lebih um, kita belajar dalam keadaan malam yang tidak panas ni dan Mama Z pergi kepada yang mudah ni lah. Okey, 3.2. Okey, Mama Z pergi kepada tajuk 3.2. Semua Mama Z dah videokan kan step by step. Cuma Mama Z kan. nak terang sikit lah apa yang ada dalam 3.2. Okey untuk 3.2 kita akan jumpa balik. Okey revenue, cost function. Lepas tu uh, kita akan macam mana nak dapat revenue dan cost ni? Kita boleh dapat daripada marginal revenue dan juga daripada margin marginal cost. Okey, yang tu dulu. Okey, yang pertama mama nak buat ni macam mana nak dapatkan revenue daripada margin revenue dan juga macam mana nak dapat cost daripada margin cost. Yang A dulu. Okey. So daripada sem satu, uh, kalau pelajar tak nak faham yang ini, mama Z nak sentuh sikit je yang ini kalau tak nak faham. Okey, kalau kita cerita pasal kos, mesti akan berkait dengan fixed cost. Okey, mesti berkait dengan fixed cost. Fixed cost biasanya kita boleh dapat dengan menggantikan nilai X dengan kosong. Okey, sebab masa Mama Z terang dekat nota nombor 5 ni, dia general. Ada setengah pelajar dia tak suka terang secara general macam ni. Okay. So, Mama Zai pergi terus kepada contoh. Ini ha, contoh dia. Ha, apabila pelajar ada margin cost. Ini ha, margin cost. Pelajar boleh dapatkan fungsi cost dengan, ha, senang cerita je, dengan integrate fungsi margin tadi. Ha, jadi, kalau pelajar nak dapat cost, pelajar tulis sini CX sama dengan pelajar ambil yang warna biru tu pelajar integrate. Ha, itu je sebenarnya nak cakap dalam soalan ni. Kalau pelajar tak nak ambil kisah tentang uh, pengenalan yang Mama Zek bagi tu, faham yang ini saja. Iaitu untuk menghilangkan prime ni, kita integrate. Okey, semasa pelajar integrate, kita guna kemahiran semasa uh, bab 2, bab awak akan dapat 6 x kuasa 3 per 3. Tolak 3x kuasa 2 per 2. Tambah 5x. Cuma dekat belakang ni Mama Z tak bolehlah guna huruf C lagi sebab kat depan ni pun huruf C. Mama Z kena guna huruf lain. Jadi huruf lain yang menjadi pilihan ialah K. Okey. Jadi K ini merupakan kalau nak tahu okey masa kat sini masih lagi cx kita boleh dapatkan nilai k dengan menggantikan x dengan kosong okey kita gantikan x dengan kosong so bila mama z gantikan k dengan uh, x dengan kosong mama z akan dapat c kosong sama dengan k dan dalam soalan ni dia dah bagi dah fixed cost ialah 8. Okey, jadi kesimpulannya untuk cost function, Mama Z kena permudahkan. Jadi 2x kuasa 3 tolak 3x kuasa 2 per 2 tambah dengan 5x tempat K tu Mama Z ganti dengan 8. Okey, Mama Z buka kepada soalan buka kepada soalan, kot-kot pelajar nak tanya. Soalan nombor tujuh. Okey, ada soalan tak? Tak ada eh? Okey. Tak ada Mama. Tak ada. Mama Zek teruskan. Uh, example 8, Mama Zek tak pergilah. Mama Zek pergi kepada revenue pula. Sekarang soalan bagi margin revenue. Soalan Uh, tanya tentang revenue function. Okey, lepas pada ni baru Mama Z uh, bagi uh, kenapa dah. Uh, nanti Mama Z buat dulu. Oleh kerana soalan nak revenue function, senang je nak carinya iaitu kita tengok di sini ada prime tu. Jadi kita integrate dia. 100 tambah 0.1x. Okey. Jauh pula eh, eh Tak dekat sikit eh. Okey, ah ha, x. Sini dx. Ah ha, siapa yang nak selesa buat kurungan macam tu. Kemudian apabila pelajar integrate, pelajar dapat 100x tambah 0.1 x kuasa 2 per 2 tambah dengan k. Dan semasa r kosong k nilai awak adalah kosong jadi dengan kata lain nilai k ni akan jadi kosong jadi rx sama dengan 100 x 0.1 bagi 2 tu 0.05 x kuasa 2 dan tambah dengan kosong mama z tak tulis okey mama z uh, buat dua contoh sebagai uh, mukadimah kalau pelajar nak tanya silakan okey yang untuk example 9 nilai k dia kosong example 7 k dia 8 ada tak nak tanya di situ tak ada mama. Tak ada. Boleh boleh terima tu kos tu. Okey, ah, sebab dalam ekonomi boleh, uh, boleh, boleh. apabila dalam sebulan tu awak sewa kedai, okey, awak sewa kedai kemudian eh ah, macam mana rumah zaman dulu? Ah macam tu. Eh okay? ah rumah lah, rumah. Rumah yang zaman modern ke ikutlah. Sewa kedai Tiba-tiba pada bulan Januari tu awak tak sihat, awak tak menjual. Jadi pada masa bulan Januari tersebut, walaupun awak tidak menjual, awak tetap kena bayar sewa kedai kerana sewa kedai adalah kos tetap. Tetapi apabila awak tidak menjual, pendapatan awak bila awak tidak menjual adalah kosong. Tetapi kos awak bila awak tidak menjual, awak tetap kena bayar sewa kedai contohnya RM300. Ha, iaitu sebenarnya awak dah belajar dalam ekonomi, bisnes dan account. Okay. So, kita tengok bentuk soalan yang boleh ditanya. Okay, chapter 3. Chapter 1. Saya buat label apa tadi? a 312 Okey. No. Sekejap eh. Saya lupa saya label apa. Haa ni. Okey kita tengok soalan dia. Soalan pasir dia eh. Okey untuk soalan pasir dia. Ha ni nombor tujuh Okey, untuk nombor tujuh Soalan 2015, 2016. Okey. So soalan bagi uh, dia lain sikit eh. Dia bagi f prime. So salam Az, macam mana nak cari f? Ha tu kata kunci yang pertama, macam mana nak cari f? Ha ada idea tak macam mana nak cari f? So, Fx integrate. kita kena integrate. 6 tolak 3 X kuasa negatif 2 sana. Okey. Okey. 6 tolak 3 X kuasa negatif 2 tolak dengan X kuasa 3. DX, ha, tu proses dia yang daripada Mama Z ajar tadi kalau cost kita integrate margin cost cost kita integrate C prime revenue kita integrate R prime F kita integrate F prime so bila Mama Z integrate Mama Z akan dapat sini sekejap eh, memang Mama Z besarkan pen eh, so sini jadi 6X Tolak 3x bila kuasa bertambah dia jadi negatif 1 per negatif 1 tolak x kuasa 4 per 4 tambah dengan k. Okey, ada soalan tak situ? Tak ada. Tak ada. So kita teruskan lagi. Okay, Mama Z permudahkan dahulu. Fx sama dengan 6x tambah 3 per dengan x tolak x kuasa 4 per 4 tambah dengan k. So sekarang ni Mama Z nak matikan nilai k tu lagu mana? Ada cara tak macam mana nak matikan nilai K? Okey, kita tengok soalan. Kita dah guna belum maklumat ni? Belum. Belum. Jadi itulah caranya nak dapatkan nilai K. Jadi Mama Z kena ganti nilai X dengan 1. Sama dengan 6 darab 1 tambah 3 bahagi 1 tolak 1 kuasa 4 1 tambah dengan k dan soalan kata benda ni sama dengan 7 okey jadi nilai k sama dengan 7 tolak 6 tolak 3 tambah 1 per 4. Okey. Ha, cuba tekan kalkulator dapat berapa? 7 tolak 6 tolak 3 tambah 1 per 4. So nilai K awak ialah negatif 7 per 4. Soalan bukan nak nilai K tau. Soalan nak nilai F. So kesimpulannya nilai fx sama dengan 6x tambah 3 per x tolak x kuasa 4 per 4 dan kita ganti nilai k negatif 7 per 4. Ah ha, inilah dia yang Mama Z ajar tadi gunanya di sini. Okey, ada soalan kat mana nak tanya? Silakan. Tak ada. Ha? Tak ada. Boleh? Boleh, boleh. Boleh. Oh, dia semakin ramai dah tu. Semakin ramai. Uh, bagus. Hmm, kita usun-usun -us -us eh. Dia sedang ratik tu. Ha, uh, dia wirik panjang sikit. Okey, tu nombor tujuh. Jadi Mama Z nak buat gitu. Sebenarnya dalam kuliah nak ajar so, nak buat latihan soalan pasir so. Lepas, so. Kita tak nak pelajar buat soalan uh, kuliah, ya, dia, rasa senang. Bila buat pasir, dia rasa susah. Ha, kalau dia tak nak macam tu. Okay, Mama Zek, try lagi satu soalan yang melibat. Okay, oh, ada satu je soalan dia. Okay, ada satu saja soalan dia. Uh, soalan yang lain, Mama Zek tak lah dalam, dalam soalan delta. Eh? Uh, eh uh, mede lain sedang buat skema jawapan dahulu kalau Soalan um, so ada satu je ya soalan tahun lepas pun sebenarnya keluar soalan macam ni uh, mama Z letak kat situ ya eh, nanti mama Z uh, kita dah habis semua nanti mama Z bagi uh, habis bab 3 dulu Okay, habis bab 3 mama Z bagi Okay, so kalau ada problem, tanya dah. Okay, so Mama Z teruskan dengan soalan, uh, dengan uh, ajar dulu benda penting. Hmm. Mama Z buat tajuk. Okay, ah, ha, ni dia. Kalau nampak yang dah berisi ni jangan risau sangat tau. Ha, ini maksudnya Mama Z buat video seorang-seorang itu guna yang inilah. Okay. Ha, okay. Tak apa. Saya guna yang ini. Saya tak jumpa yang itu. Kita guna yang ini. Ha, ini contoh yang tadi. Okay. Ha, yang ini soalan glamour sejak daripada perak Mama Z guna contoh ni. Nombor 9 tadi kita dah terang. Okey, kemudian mama Z nak masuk benda yang penting. Okey, benda yang penting dan soalan biasa keluar yang inilah. Ah uh, ni kira macam soalan a uh, nasi pelajar akaun. Okey, apabila pelajar a uh, belajar ekonomi, uh, dia ada dia diperkenalkan dengan demand function, lepas tu dia perkenalkan dengan supply function ataupun zaman ekonomi dulu uh, ah, belajar kelok penawaran dan juga kelok permintaan. Kata kunci ni penting untuk UPS. Okay? Kata kunci penting untuk UPS. Kemudian dari segi untuk demand function, kecerunan dia untuk kelok per permintaan, kecerunannya mesti negatif. Tak kisah dah ada lengkung masam ataupun garis lurus. Manakala untuk supply pula, dia punya kecurunan adalah positif. Ha, itu dia punya sifat-sifat. Okey kemudian semasa kita nak menjawab soalan ini ha, kita kena alert dengan bentuk graf. Okey alert dengan bentuk graf yang pertama dalam keluk ekonomi awak ada belajar ha, ada satu keluk ha, contohnya Mama Z buat warna kuning ni ha, keluk ni oleh kerana kecerunannya adalah negatif itulah dia keluk permintaan manakala yang mama Z sekarang buat warna biru ni okay? yang ini sebab dia senyum tu gradiennya positif iaitu adalah keluk permintaan eh sorry keluk penawaran ada dua keluk kan dan semasa awak buat tiba-tiba awak nampak ada satu benda yang bertindih di situ Uh, titik itu uh, dalam bahasa matematik kita panggil market equilibrium point. Dalam ekonomi awak belajar dia sebagai E kosong. Uh, kalau awak ingat sem satulah ekonomi awak. E kosong. Okay. Jadi apabila soalan uh, pada tahap E kosong, dia akan ada satu nilai di sini kita panggil nilai X kosong dan nilai kat sini kita panggil Y kosong. Ah ha, tu dia. Di atas kepada Y kosong ni yang berwarna hijau ni ah ha, yang itu kita namakan dia producer surplus. Surplus, lebihan pengguna. Manakala kalau Mama Z Loret yang bawah ni, ah ha, ni Loret ni ah ha, yang itu adalah Terbalik saya rasa ni. Bentar eh. Sebentar saya padam ni. Ha, yang, da, yang di atas dulu. Saya, saya ulang lagi sekali. Yang di atas sebab cara nak ingat dia huruf C dulu baru rupiah, ha, P. gitu. Cara nak ingat. Sebab Mama Z tak ambil ekonomi. Jadi zaman mula-mula Mama Z ngajar 2003 dulu Mama Z cara nak, tak nak bagi bertukar. Kalau kita buat A, B, C, D, C dulu baru P. Jadi kat sini adalah consumer 11. dan di bawah ini kita panggil dia producer surplus. Ah, ha, ia ini adalah producer surplus. Jadi dalam exam nanti awak kena lukis keluk ni. Okey. Kena lukis keluk ni. Okey. Kemudian ha, ni Mama Z dah terang. Yang ni pun dah terang. Jadi ha, berita baik untuk ajar sesi ini kerana ha, rumus untuk mencari lebihan pengguna dan juga lebihan pengeluar diberi semasa exam. Kalau dulu kala dia tak bagi, sejak lima tahun kebelakangan ni, uh, dia dah mula bagi. Jadi pelajar tak perlu menghafal dan pelajar kena buka mata luas-luas ni, nilai kat sini nilai X. Jangan diganti nilai Y sebab dia nilai X. Okey, so Mama Z akan tunjuk cara menjawab dia. Eh? Boleh follow lagi ke ni? Dewa. Boleh ha, takut tidur pula malam-malam ni. Kita nak ngajar si dia ya? demo ada muet. Klik pas, klik pas saya duduk. Saya duduk duduk ke bika. Okey. So cara nak buat dia eh? saya tunjuk contoh 10. Ha, dia sangat mudah. Yang pertama apabila dia nak market equilibrium point soalan pertama dia dia nak uh, dia guna price dengan quantity price tu merujuk sepatutnya dia price tu duduk belakang eh? ha, ni price kat depan ni quantity ah ha, gitu kalau dalam matematik x kat depan y dekat belakang y itu adalah price okey macam mana kita nak cari titik keseimbangan so caranya ialah kita cari demand function kita samakan dengan supply function. Sebab tadi titiknya bersilang. Jadi dekat sini Mama Z ada, mula-mula Mama Z ambil demand ni. Eh, demand ni, Mama Z tulis dekat sini. Sekejap kita besarkan pen. Okey, kita tulis dekat sini negatif X kuasa 2 tolak dengan 6X tambah dengan 200. Haa, tu demand function. Kita samakan dengan supply function 4x. Okey, so, jadikan sebelah sini kosong, supaya x kuasa 2 tu positif. Negative 6x datang sini, positif 10x. Negative 200. Jadi, apabila kita factorize, Ha, daripada zaman dulu kita dah belajar factorize. Kita boleh darah X, darah X. Siapa yang tak mahir guna kalkulator. 20 darah 10 dapat 200. So dekat sini Mama Z perlu tanda positif. Dekat sini tanda negatif. Jadi dari situ Mama Z boleh simpulkan bahawa nilai X yang pertama adalah negatif 20. Nilai X yang kedua adalah 10. Oleh kerana kita bercerita tentang kuantiti, kuantiti tidak boleh nilai negatif. Jadi Mama Z tulis not applicable. Jadi jawapan Mama Z, 10. Jadi dia suruh cari determine market equilibrium price quantity. Jadi Mama Z kata X sama dengan ataupun eja, eja saja. Quantity is 10. Ah, ha, tu jawapan yang pertama. Sebab soalan tanya tentang quantity. Kemudian Mama Z ada dua fungsi. Satu diman warna biru, satu lagi Supply warna kuning Jadi sekarang ni Mama Z kena masuk Sama ada dalam warna biru Ataupun warna kuning Yang mana-mana pelajar suka Jadi pelajar suka kuning ke biru ha. Yang mana lebih senang Y sama dengan 4X X kita 10 ha, Lebih mudah Kalau pelajar kata Mama nak ganti dalam biru Siapa ganti dalam biru dia jadi negatif. Sepuluh tu akan jadi seratus. Tolak dengan enam puluh. Tambah dengan dua ratus. Atau kira orang atas tu dapat berapa? Kalau ni Mama Z dapat empat puluh. Kau atas? Ha, dapat berapa orang ni? Empat puluh juga. Ah, ha, awak ganti dalam biru ke dalam kuning ke jawapannya tetap empat puluh. Cuma kalau nak jimat masa ganti dalam fungsi yang simple. Okey. Empat puluh ini merupakan harga. Jadi dia adalah RM empat puluh. Jadi Mama Z dah menjawab tentang price. Okey sebab dia tanya determine the market equilibrium price and quantity. Tapi kalau nak tulis dalam bentuk market, equilibrium point, kalau nak tulis dalam bentuk tu eh, aja penuh eh, is, Okay nilai quantity dia 10, nilai price dia tadi 40. Ah ha, yang ini dalam bentuk koordinat. Okay macam mana soalan A boleh terima ke? Soalan <tuh> A boleh boleh mama. Okey, so selesai. Mama Z teruskan nak ajar tentang sketching. Okey, Mama Z nak ajar tentang sketching. Tapi Mama Z padam sekejap kata kunci di sini sebab Mama Z nak buat benda baru. Okey, Mama Z nak lukis. Mula-mula dia kata sketch, two function. Okey, two function maksudnya yang pertama kena lukis demand, yang kedua kena lukis supply. Lepas tu dia suruh mark ni, ha, mark the region represent consumer surplus and producer surplus. Walaupun soalannya sebaris begitu, markahnya biasanya lima atau enam. Okey, lima atau enam. Jadi Mama Z perlukan uh, bantuan grid, okay, bantuan grid. So kita perlukan draw nak suruh ambil eh, nak ambil pembaris. Okey, so saya ada pembaris sekarang ni. Okey, katakan kalau nak lukis mama Z nak ingatkan kita ambil a uh, kuadran je eh. mama Z besarkan sikit. Okey. So kalau boleh awak ambil kuadran satu saja. Okey, kuadran satu saja. contohnya begitu. eh okay. uh, 90 darjah kat sini. Lepas tu nak lukis kosong darjah. Ha, kena nasi kabur tadi. Ha, ni. Okay, selesai. So, kat sini tadi kuantiti. Huruf apa kita guna tadi? Kuantiti tu? Huruf X. Okay, kuantiti huruf X. Kemudian price kat sini huruf Y. Okey, tengok betul-betul Mama Z nak lukis eh. Yang pertama Mama Z nak lukis ni dulu ni. Mama Z highlight demand function. Okey, cuba cari constant dalam yang warna biru ni. Cari constant. Apa constant dia? Apa nombor ah senang? Nombor apa yang ada dalam warna biru? Dua ha, ratus. Jangan takut deh, dua ratus. Okey, kemudian pelajar tengok ini kuasa dua. Lepas tu dia negatif. Jadi graf kita akan jadi masam. Nah, ha, jadi masam dan kita kena label di x sama dengan negatif x kuasa 2. Tolak ke tambah tadi? Tolak 6x tambah 200. Ha, ingat betul-betul ni Mama Z nak bagi tahu Ni nombor 200 ni represent hot ni. Okey. Yang kedua, Mama Z nak buat fungsi yang warna kuning. Okey, cuba cari constant dalam fungsi kuning. Ha, cari constant. Haa, jumpa tak constant dia? Tak jumpa? Constantnya ialah kosong sebab tak ada nombor. 4X sebenarnya 4 tambah kosong. Ha, jadi kita kena lukis kosong. Dan kuasa kat sini, kuasa 1. Jadi Mama Z kena ambil uh, pembaris mula. Untuk lukis garisan... Ha, gitu. Tak kisahlah gradient dia mana, tak kisah. Uh, kita nak lokikan besar tegak. Saya guna warna biru. Uh, macam tu. Okay. So, garisan biru ni namanya SX Adik-adik Mama is teaching ha, Adik tengok dalam bilik Okey, SX sama dengan 4X. Setiap garisan yang awak lukis tu kena tulis nama. Okey, kemudian tadi kita dah buat titik kita tadi kalau Mama Z buat putus-putus sini ni. Ah, bawah ni nilai lagi apa tadi? 10 kan? Betul tak? Yang kita cari titik ni tadi. Ha ni. Sepuluh. Ha sepuluh ni. Sepuluh mama. Ha. Kemudian nilai sini pula. Okey. Pula. Ha pula. Betul. Okey. Nilai sini pula kalau mama buat ni. Garisan putus-putus ni. Okey. Ha, nilai tu ialah 40. Yang kita cari tadi ialah E0. Yang dalam ekonomi tu E0 di atas paras ini, kalau Mama Z highlight dengan ni, di atas ni, huruf C dulu kan tadi. Itu cara nak ingat dia. Atas ni adalah consumer surplus. Manakala di bawah ni, namanya ialah producer surplus. Dapat markah penuh. Buat macam Mama Z ni, dapat markah penuh untuk soalan B. Okey, Mama Z buka kepada soalan untuk ditanya. Sebab soalan ni memang every year keluar and then pelajar boleh score. Berbanding pelajar nak buat tajuk integration biasa tu, biasanya dia tinggal tempat kosong je waktu tu. Pelajar lain lah, pelajar KMKT dia betul betul berlaku. Oh, betul belakor tu. Okey. So Mama Z buka lagi soalan, kot nak tanya. ya mama tak ada okey kalau tak ada mama Z teruskan mama Z uh, akan tulis dekat rumus eh dekat rumus mana rumus tadi ha, ni rumus tadi ni ha, sebab sekarang ni mama Z nak kira consumer surplus ah ha, tu mama Z akan ikut rumus ni ni consumer surplus consumer surplus sama dengan ada kat bawah ni nombor kosong tu kita ikut dia Kat situ dia kata X kosong tadi kita dah buat 10. Lepas tu dia kata gunakan demand. Demand warna biru tadi kan? Haa gunakan demand function. So negative X kuasa 2 tolak 6X tambah 200 respect to DX. Lepas tu rumus kata tolak dengan X kosong kita tadi 10. Y kosong kita tadi 40. Okey, Mama Z buka pada soalan. Kok-kok pelajar tak nampak apa benda yang Mama Z buat tu. Proses ganti nilai dekat rumus ni boleh ke? Okey, okey. Mama Z teruskan. Kita nak integrate sekarang. Mama Z dapat negatif. X kuasa 3. 3 tolak dengan enam, X kuasa dua, per dua, tambah dua ratus X daripada kosong sehingga sepuluh, tolak dengan empat ratus. Okey, boleh lagi kat situ? Ya ni kalau pelajar tak nak saling pun tak apa kan dalam nota nanti kan. Ada kan ruangan untuk salin kat situ dah. Okey, so Mama Z teruskan lagi. Yang mana boleh dikecilkan ni? Ah yang ni boleh kecilkan. Ha. Ah. So Mama Z nak ganti nilai sekarang ada dua lah. Yang pertama negatif 10 kuasa 3 per 3 tolak Tiga kurungan sepuluh kuasa dua tambah dua ratus darab sepuluh tolak dengan kosong tolak dengan ratus. Okay, ada soalan sampai situ? Ah ha, boleh. Okey. Lepas tu kita dalam proses nak ngira ni semasa aa, semasa nak kira ni tulis dulu jawapan kita RM sebab dia tentang lebihan pengguna kena ada RM. Lepas tu kita akan guna kalkulator. Selebihnya kita guna kalkulator. Ah kita letak kalkulator kat situ. Kita type tu eh. Integrate negative X kuasa 2 tolak 6x tambah 200. Nilai kat atas tu 10, nilai kat bawah tu kosong. Lepas tu kita gerak je ke ke belakang. Okay, eh, ke ke belakang tu tolak dengan 400. Okey, kita tengok jawapan dia. Ha, jawapan dia mula-mula awak dapat gitu. Tapi sebab duit tak ada dalam bentuk pecahan. Kita tekan SD. Ha, dia keluar 966.67. rm ringgit 67 sen. Ha, sebab dia duit tu decimal place sahaja. Okey, Mama Z buka kepada soalan. Mama, boleh tunjuk balik kalkulator ke ni? Okay, nak kira. Okey, semula eh. Okey. Mama Z gan. Saya late tadi. Mama Z masukkan nilai ni dulu eh. Ah ha, nilai kuning ni dulu. Okey. So kita akan tekan tanda cacing ni. Ah ha, dia, dia tu big gitu. Hasan eh, ada pelajar nak masuk. Ha. So dia jadi negatif alfa tutup kurungan x kuasa 2. Kita tahu yang soalan asal tolak 6 alfa tutup kurungan tambah 200. Bila kita gerakkan ke z ke atas yang tan, yang bulat ni ke atas, ah ha, dia pergi ke atas tu. Ha, kita letak 10. Bila kita tekan bawah kosong. Kalau kita jauh nak bawa ke z ke sini ni jauh, kan? kita boleh bawa kerja ke sana dia akan berpusing pada bumi ni pula tu kan. Ha, kita buat tolak. Nombor belakang tu 400. Sama dengan. Ha, dia akan bagi bentuk pecahan sebab kalkulator ni kita lebih pandai daripada kalkulator. Ha, kalkulator dia tak, tak ada perasaan bahawa ini adalah lebihan pengguna. Lebihan pengguna mesti dalam bentuk duit. Jadi duit kena tekan supaya jadi desimal. Dapatlah kita RM966.67. Ha, Okey tak? Boleh ke? Dapat Mama. Dapat ni? Ma. Ma. Ha. So? Boleh Mama. Boleh. So, boleh. kita teruskan lagi ending untuk sat topik yang inilah ending dah ni. Sikit je. Sebab tu Mama tak sanggup nak tunggu balik Raja Cina baru nak cerita benda-benda buat mudah macam ni. Kita settle sebelum balik tu ni sebab lepas balik ni tak tahu lah pula bila boleh mari. Pelajar bila dia dah balik, dia mesti nak menteri umumkan supaya tangguh lagi. Tapi kalau hidup dalam, kalau menteri kata tangguh, ya mulalah. Okay. Panah bonggol selalu okay uh, sebenarnya uh, pencerah-pencerah risau eh uh, ini first time benda macam ni berlaku risau sangat-sangat ni minggu yang ketiga tapi kita macam agak slow sedikit dari segi semangat belajar tu slow sedikit tak apa harap-harap nak lepas ni okay lah. kita bagi harapan hosnozon dulu okey sekarang ni mama Z nak kira producer 11 Ha, rumus ada dah tu. Yang pertama, X kosong 10 darab dengan Y kosong 40. Tolak, integrate, kosong. Jangan buat 40. Sini ni lah X juga. Ha, kemudian fungsi kita Alhamdulillah 4 X je. Mudah je. Ha, macam tu. Jadi bila kita integrate, ni tadi kita dapat dah 400. Tolak, Oh, ni akan jadi 4x kuasa 2 per 2. Dari kosong sehingga 10. Jadi bila Mama Z permudahkan hot ni. Okey, permudahkan. Awak akan dapat sama dengan 400 tolak. Kan? Yang ni mula-mula Mama Z ganti 2. Eh, mula-mula ganti dengan 10 kuasa 2. Lepas tu tolak, kalau ganti dengan kosong, tolak kosong lah. Uh, sebab tu kita akan dapat 400, tolak 200. Jadi jawapan akhir kita RM200 merupakan lebihan pengeluar. Jadi kalau Mama Z buat besar kat sini, kita boleh nampak. besar. Okay, kita boleh nampak nampak mana ha, ada cantik Okey, kita boleh nampak jawapan kita tadi. Ah, ni betul. Okey, yang ini betul. Lepas tu uh, kita dah tulis dalam bentuk price dengan kuantiti tu. Lepas tu kita cari consumer surplus 96.67. Producer 11 kita dapat 200 uh, Itu je yang uh, selalu uh, Kalau soalan tanya kita dapat markah yang sangat besar lah uh, Pelajar KMKT ni dia memang skor Dia tak boleh bagi alasan uh, Tak ingat rumah tak boleh dah lah Rumah bagi okay, Alasan tu tak boleh ada dah Okay So macam mana Example 10 boleh faham? Boleh, boleh. Okey, so dah siap yang daripada margin jadi kos biasa, margin kos jadi kos biasa. Margin revenue jadi revenue biasa. Sekarang mama Z dah ajar equilibrium point, sketching, cari consumer surplus, cari producer surplus. Ah, kita kepada yang bukan susah, senang je. Cuma kita panggil main mood lah, main mood aja. Okay. So untuk tajuk 3.1, dia sebenarnya tentang luas di bawah graf. Nama lain kepada luas di bawah graf ialah integration. Sebab tu kita belajar integration dulu Okay Integration ni luas ni ada banyak jenis lah Okay ha, ni dia punya intro Okay Kalau uh, Dia bergantung pada individu right? dia ngajar lagu mana ni uh, Mama Z cuma nak ingatkan pada pelajar Nanti kalau pelajar Buat uh, integration Pelajar uh, Integration biasa menerima Nilai negatif tapi bila kita bercerita te tentang area, okay, bila awak cerita tentang area, awak kena pastikan walaupun keluasan ni katakan di atas, dia mesti nilai yang positif. Walaupun dia di bawah, kita kena letak tanda negatif di depan kerana bila awak kira yang hijau tu, contohnya yang hijau tu nanti awak kira awak dapat negatif 6. Jadi negatif depan tu tujuannya adalah untuk menjadikan dia positif 6. Okey, tetapi untuk kuliah Mama Z yang ini biasanya tidak akan datangkan masalah kerana Mama Z akan menggunakan formula. Okey, so kena ingat kalau awak kira area nanti dapat negatif, awak kena positifkannya yang ini kalau kita tengok perubahan berada pada paksi x sebab itulah di sini kita buat kat sini dx okey untuk gambar rajah warna hijau juga perubahan berlaku pada paksi x dan kita akan dapati di sini juga adalah dx dx merujuk kepada perubahan x Ah, yang ini Mama Z belajar masa kelas master dulu tu yang terang kat awak dengan confident tu. Okey, manakala kalau awak tengok kat sini, nilai yang berubah ini berada pada paksi Y sebab itu di sini adalah respect to DY. Ah, yang ini pun sama, perubahan berlaku pada paksi Y. Di sini pun akan dapat DY. Cuma kalau berada di sebelah kanan, kita akan dapati pengiraan kita nanti nilai yang positif. Apabila berada di sebelah kiri, awak akan dapat nilai itu negatif. Jadi negatif yang biru ini akan mempositifkan kawasan yang negatif tersebut. Ha, iaitu teori dia. Macam mana pula kita nak cerita tentang bila Mama Z cerita nombor tiga, dia akan membatalkan nombor satu itulah nombor satu, nombor dua ni terbatas sebab kita tak payah nak ingat kiri kanan. Okey, kita tengok gerakan mata kita saja. Okey, kita tengok gerakan mata. Okey, so area bounded by two curve. Jadi mata awak kena duduk sini. Ah, ha, mata awak kena duduk, duduk sekarang ni. Ah, ha, ni mata. Apabila mata awak di situ, Garisan yang mula-mula awak tengok adalah garisan merah. Garisan merah itu merupakan Y2. Iaitu titik yang tinggi. Ha, titik di sini adalah titik yang lebih tinggi berbanding di sini. Okey. Garisan biru kita panggil Y1. Jadi kita akan masukkan ke dalam formula nanti. Iaitu. Y2 tolak Y1. Kita akan mencari area dari A. So, sini pun A. Sehingga B. So, di atas B. A dengan B berada pada paksi X. Eh? Sini akan jadi DX. Okey, ada soalan sampai situ. Eh, kesesor ke saya saw, kaya, Bagaimana ya, kau? Bagaimana? Bagaimana? Ingat saya suruh dia ada tadi. Sudah. Okey. Kalau berada pada paksi Y, mata awak kena duduk belah kanan. Okey. Ha, mata awak kena berada di sebelah kanan. Okey. Semasa awak tengok tu, garisan merah dulu awak jumpa. Ha, itu kita panggil X2. Garisan biru, X1. Okey, kemudian nilai L2. X1. x ha, nilai di sini pula berubahnya pada paksi paksi Y. Sebab itulah di sini adalah DY. Dan kita akan buat X2 tolak X1. Nilai berubah dari A sehingga B pada paksi Y. Kalau awak amalkan nota nombor 3 dengan nota nombor 4. Awak tak perlu nak ingat nota nombor satu dengan dua lagi dah. Kita tak perlu menghafal matematik. Okey. Selesai. Jadi, secara teorinya kita dah selesai. Cuma soalan exam kita tak tahulah dia sesusah mana. tahun lepas ini kita ramai yang tak boleh jawab. Okey, ramai yang tak boleh jawab. Sebab soalan bagi kuasa tiga dia tak tahu nak lukis graf. Okay, dia tak tahu lukis graf. Okay, so kita tengok eh, kalau ikutkan uh, nota ni, kita akan guna nota nombor tiga. Tapi Mama Mazat kata dah tadi, kalau kita faham cara buatnya, kita akan guna gerakan mata. Okay, kita akan buat mata kita di sini. Eh, mana mata dia? Ah, Mata tu di situ. Jadi, garisan warna biru itu Mama Z bagi nama Y2. Manakala garisan di sini ni, yang Mama Z buat warna kuning sekarang ni, ni garisan yang kedua ni sebenarnya. Ha, ni. Ha, garisan warna kuning tu merupakan Y sama dengan kosong. Bila kita teruskan perjalanan, kita dapat titik ni berada di atas titik ni. Ha, ini adalah Y1. Jadi untuk kita buat integration, rumus kita Y2, 1 per X. Tolak dengan Y1. Ha, jadi kosong. Nilai mula-mulanya ialah 2. Nilai terakhirnya 4. 2 dan 4 berada pada paksi X. Ha, macam tu. Bolehkah? Tak Boleh Bolehkah? Boleh. Okey, sikit lagi, sikit lagi. Sabar. Jadi, yang ini Mama Z akan buat 2, 4, 1 per X. Jelah tinggal. Dan bila kita integrate 1 per X, Mama Z akan dapat ln X. Okey, tak boleh buat tambah C sebab kita ada define X integral. So, sini nombor 2, sini nombor 4. Okay, bila kita ganti nilai, mula-mula kita ganti ln tempat x tu kita ganti dengan 4. Tolak dengan tempat x tu kita ganti dengan 2. So kita tekan saja kalkulator. Ln 4 tolak ln 2 sama dengan. So jawapan kita 0.693. 0.693 satu pun boleh 0.693 pun boleh kerana awak kena tunggu soalan exam dia akan mention nak berapa digit sekarang ni mama mama tak kisah guna berapa sebab tiada arahan bertulis okey boleh buat ke exam pertama Boleh? Ha, boleh? Okay. Boleh. So nanti apabila awak, awak balik cuti tahun baru Cina nanti, awak go through nota yang Mama Z dah video untuk awak. Hari ni Mama Z nak terang yang teori-teori itulah. Okay? Ah, ha. Sebenarnya yang ni semua dah ada. Dah ada video pendek tu. Awak tekan VSLT yang warna biru bahasa Melayu. Warna merah bahasa Inggeris. Lepas tu pelajar kata nak yang panjang pula Mama Z buat panjang Lepas buat panjang tak boleh buka pulak Jadi tak tahu lagu mana lagi nak tolong pelajar Okay, so secara teori Semua yang ada dalam tajuk tiga Mama Z dah terang Okay, dah terang tentang area Kemudian tentang pertukaran margin kepada Margin cost kepada cost Margin revenue kepada revenue Mama Z dah sentuh market equilibrium point, uh, sketching dan juga mencari consumer surplus dan producer surplus. Daripada tajuk tiga, soalan exam boleh tanya tiga soalan. Okay, tiga soalan. So, kompilasi soalan kita dah buat tadi. Uh, tak ingat pulak dah. Nombor berapa tadi? Okey deh. Eh, bukit juga. Banyak saya punya. Saya kena delete dah separuh ni. Tak jumpa lah. Ah, ya ini. Okay. So, kalau, kalau tengok soalan pasir. Kalau tengok ni, eh? Ah ha, dia memang start daripada dulu memang dia tanya yang Mama z ajar tadi. Di mana uh, market equilibrium point. Cara dia tanya sama. Setiap tahun. 2011 pun gitu. 2012 pun gitu. Nombor empat. Nombor empat yang Mama z ajar tadi tentang area. Okay. Tentang area. Ha, kalau kita tengok nombor empat eh. Secara jujur kalau Mama z tanya siapa Y2 siapa 1. Sebab soalan kata mula-mula ni dia suruh dia kata Bertitik ber, ber, uh, P dengan Q uh, Jadi awak kena buat simultaneous equation Kau ni persamaan satu Kau ni persamaan dua Nanti awak dapat dua titik Satu titik mewakili P Satu titik mew mewakili Q Oleh kerana kita dia tak suruh uh, Oh dia suruh sketch sketch the curve. Uh, awak kena sketch juga awak ni. Okay, uh, kita terpaksa sketch lah. Nanti you buat dulu ni yang ni. Sebab you kena sketch graph ni. Dengan ni. Uh, mudah je ke. Hot tu, hot tu. Uh, 2 dua, dua. So, gitu di, graph dia eh. Uh, Mula-mula tu, dia potong sini dekat negatif 4. Eh, tak berkah negatif 4, uh, sini nombor 2, sini nombor negatif 2. Gerah yang kedua tu, sekejap eh, saya panjangkan sikit. Nak habis dah ni, nak habis Muka, ni dah penutup dah. Gerah yang kedua tu begitu. Uh, jadi dia tanya titik P. Titik P uh, mungkin berada di sini. Ha, uh, ni contoh. Ha, uh, ni titik Q kot. Ha, uh, ini titik P. Ha, uh, dia suruh cari hot tu lah. Lepas tu dia suruh cari kawasan belorek ni. Ha ni, kawasan belorek ni. Okey, garisan mana menunjukkan Y2 agak-agak kalau awak tengok gambar Rajah Mama Z ni. Biru ke merah? Y2. Ini ni mata. Okey, biru ke merah garisan Y2? Bolehkah? Ya. Pahal ke tak soalan saya? Okay, so garisan Y2 adalah garisan biru. Jadi kita istiharkan yang ini adalah Y2. Ya ini adalah Y1. Ha, nanti awak akan masuk dalam rumus Y2 tolak Y1 x nilainya daripada nilai sini okey nilainya dari sini sehingga nilai sini okey boleh ke ni boleh boleh anu ah, nak sketching dulu kena sketching dulu okey nombor ni masih lagi di man curve tu Uh, nombor 6 pun di Mancurve. Nombor 7 dah buat. Nombor 8 di curve, Nombor... Oh ada dua nombor 8. So, nombor 9 lah. Dia tak auto. 5, 6, 7, 8, 9. 9 pun sama 10 Oh nanti Mama Z kena betulkan ni 10 11 12 ah ha, 12 okay, 12 soalan area eh ah ha, yang ini nanti awak akan buatlah okay. sebelum mama Z stop ada apa-apa lagi nak tanya boleh ke kita buat saja ni yang detail dalam video panjang tu dah ada Cuma hari ni buat ni sebab kena kena terang juga sikit-sikit takut pelajar salah faham semasa video tu. Okey, ada masalah tak? Kalau tak ada, kita end yeah. kelas kat sini. Tak ada eh? Okey, okay, so kita berhenti kelas takat ni. Kita jumpa lagi uh, besok you all tak ada, tak ada kelas dengan Mama Z kan? You all ada moment. Kita jumpa lagi kemudian eh. Okey, Assalamualaikum. Sayang, thank you, okay, thank you mama. Okay, thank you mama. Okay, sama-sama.